kawasan berhutan di Negeri Pahang dan Rumahmu adalah seluas 2.04 juta hektar. Seluas 1.6 juta hektar merupakan hutan simpan kekal. Keluasan ini telah menobatkan Negeri Pahang dan Rumahmu sebagai penyumbang terbesar kawasan berhutan dalam kalangan negeri-negeri di semenanjung Malaysia. Dengan lafaz yang mulia, Bismillahirrahmanirrahim, saya dengan sukacitanya merasmikan Pejabat Hutan Daerah Rompin Pahang dan sambutan Hari Hutan Antarabangsa 2023 peringkat Negeri Pahang dan Rumahmu.